Tuan, waktu kita ada mesyuarat OIC di Kuala Lumpur, dulu waktu zaman Tun Abdullah Badui, waktu Tun Mahathir nak bertukar, Presiden Musyarah jumpa saya. Sanusi, you are close friend to Mahathir. Kau kena faham OIC ni kita buat meeting di Kuala Lumpur bukan kerana nak bagi pengurusi kepada Abdullah Badui, tetapi kepada Tun Mahathir. Tolong kau pujuk dia saat tekal, jangan berhenti. Saya tak beritahukan dia kerana saya tahu dia dah buat keputusan, dia tetap berhenti. Putin daripada Rusia, dalam satu mesyuarat Olimpik di Cuba, dia jumpa dengan Tengku Nakhiuddin sebagai wakil Malaysia. Dia jumpa dengan Tengku Nakhiuddin, dia tanya, you are from Malaysia? Yes. How's your Prime Minister? Ya, Abdullah Badui. Oh, he is a good Prime Minister. But I'm talking about the previous Prime Minister. He's a great Prime Minister. To Putin daripada Amerika, daripada Rusia. Perdana Menteri China, Zhu Rongji. Dia sebelum pencen datang ke Langkawi. Belum, waktu dia tengah duk maju, datang ke Langkawi. Saya dari Menteri Besar. Hari Rabu, Tun Dr. Mahathir balik ke Kuala Lumpur, tinggal saya di Aldi dengan Zhu Rongji selama 8 jam sebelum kami terbang balik. Dia bercakap dengan saya bukan lama. Akhirnya dia beritahu saya, Sanusi, kalau engkau berhenti kerja nanti, kau jadi setiausaha politik di pejabat Perdana Menteri di Beijing. Saya pun naik syok lah, pasal nampak macam saya ni cerdik. Lepas tu dia sambung, untuk jadi penghubung antara aku dengan Tun Mahathir. Nampak tak? Jatuhlah saya. Saudara sekalian, waktu zaman Tun Mahathir, rosak kereta saya waktu nak naik Mount Fuji. Saya bukan reti tukar tayar, rosak. Perempuan Jepun yang dah bongkok tu, dia datang, dia tanya, mai mana? Malaysia. Oh, Mahathir San, Mahathir San. Perempuan tua tu tolong tukar lesen. Saya punya tayar. Tayar kereta saya tu, perempuan tua tu kerana dia donan ke Mahathir. Waktu saya jadi presiden di UAE, berkelahi di Afghanistan antara Northern Alliance dengan Taliban. Saya panggil semua pelajar-pelajar Pakistan atau Afghanistan yang berkelahi. Awak jangan berkelahi. Dia tanya apa? What does Mahathir say? Saya kata, Mahathir kata, jangan berkelahi. Dia berdamai. Dia berdamai. Cara orang. Saya pergi ke Damascus. Depan, ada bazar di depan masjid Nabi Yahya. Masuk-masuk ke dalam, dia tanya, brother, daripada mana datang? Malaysia. Malaysia, Mahathir, 50% discount. Sekarang ini, dalam kedai kita dah dengar, dah cakap. Di Indonesia, ada satu orang duduk tepi saya, dia tanya, Pak Sanusi, apa pasal Malaysia jadi begini? Apa pasal Malaysia jadi begini? Saya kata begini, Pak. Yang jadi Perdana Menteri itu dia setengah Bugis. Yang jadi Timbalan dia setengah Jawa. Yang jadi setiausaha itu setengah Aceh. Jadi jadilah kaki macam kamu. Kan? Jadi dia tak boleh salahkan kita. Karena kita dengan dia sebenarnya serumpun. Kita ni jadi permainan kapitalis-kapitalis dunia.